السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Dan ambillah bekalan kita ke akhirat Sebanyak mungkin Kerana dunia yang kita hidup ini Darul tidak Iaitulah dunia tempat ujian Allah Azza wa Jalla kepada kita Allah Ta'ala uji kita dengan dua ujian Ada ujian yang berbentuk keduniaan dan ada ujian dalam bentuk keagamaan. Maka semua manusia diuji di dalam kehidupan dia. Sama ada susah atau senang, sehat ataupun sakit, ataupun macam-macam ujian yang Allah Taala berikan. Yang kedua ujian dalam beragama. Ada orang diberi kefahaman agama dengan, dan dia beramal dengannya. Alhamdulillah ada orang yang diberi ilmu agama tetapi tidak beramal dengan ia, wal dan ada orang yang tak dapat dua-dua kefahaman pun tidak ilmu pun tidak amal pun tidak ada maka ini juga manusia yang kerugian para jemaah sidang Jumaat yang dihormati dan dikasihi sekalian hari ini kita telah masuk hari yang ke-21 Ramadan 1438 Iaitulah peringkat 10 hari terakhir Ramadan telah bermula Bermula daripada malam tadi Dan berakhir apabila nampaknya mata anak bulan hilal syawal Ada juga orang Dia kata tak bukan semalam mula Sebelum lagi Sebab 10 hari yang terakhir Oleh kerana puasa kita 29 kita kena start hari 19 Kita kata tak itu silap kira yang di kiranya pembahagian asal 10 20 30. Jadi bermulanya 10 yang terakhir iaitu pada hari 20 malam 21. Kenapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh dan kata bahasa Melayu kata bercawak kote, Itu bahasa kiasan. Maknanya syaddam yizaruhu ikak kain kemas kemas Untuk apa? untuk beribadat pada 10 malam yang terakhir dengan berqiamnya dengan baca Qurannya dan dengan berbagai-bagai ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau Nabi tunjukkan contoh kepada kita yang begitu besar, maka kita sebagai umatnya patutnya yang memang confirm kita ni banyak dosa dan kesalahan, patutnya kita lebih kuat, lebih hebat lebih semangat untuk bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla di saat ini. Para jemaah sekalian. Sirah yang dibaca untuk dijadikan tauladan. Sejarah yang diingati untuk dijadikan contoh dan penguat semangat. Oleh itu, sempena bulan Ramadan yang penuh keberkatan siang dan malam. Cuma lebihnya malam 10 akhir ini kerana terdapat satu lagi malam yang dianugerahkan oleh Allah Azza wa Jalla dia panggil anugerah seribu bulan anugerah malam seribu bulan semua kita dapat belaka yang kata tak dapat semua kita dapat cuma sikit atau banyak ada orang yang Masya Allah Tabarakallah buat persiapan rapi daripada awal lagi dan ada orang yang tak ada persiapan namun kalau dia pergi masjid malam tu dia solat dia baca Quran dia dapat juga kebetulan malam tu Laylatul Qadar maka pahala dia berganda walaupun dia tak tahu maka sepuluh terakhir telah bermula marilah kita secara suci hati ikhlas bersungguh-sungguh meningkatkan ketakwaan kita dengan sebenar-benarnya kita cuba pasang niat betul-betul aku nak jadi orang baik nak jadi orang bertakwa apa mana orang bertakwa? Iaitulah mematuhi perintah-perintah Allah Azza wa Jalla dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan puasa Ramadan yang kita amalkan mencapai matlamat takwa sebagaimana yang dah diperuntukkan oleh Allah Azza wa Jalla la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa dan alhamdulillah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Orang-orang golongan salafus salih mereka telah meraih pahala yang begitu besar. Pahala yang begitu banyak. Dan peluang untuk meraih pahala ini diteruskan lagi kepada kita, kepada anak cucu kita selagi tidak kiamat berlaku, maka peluang untuk pahala itu masih terbuka. Ada di kalangan kita para jemaah. Ada yang sudah berbelah-belah tahun, mana remaja pemuda ada yang sudah berpuluh tahun mungkin sudah ada di kalangan kita yang sudah lima puluh tahun berpuasa semenjak daripada zaman kanak-kanak dulu hinggalah ke warga emas sekarang ini sudah umur enam puluh tujuh puluh tahun maka mereka berpuasa apabila kita dalam keadaan lapar dahaga letih maka dia memberi kepada kita keinsafan untuk melakukan muhasabah diri bagaimana orang-orang yang tidak ada makanan bagaimana orang yang tidak dapat makanan keadaan mereka sungguh menyedihkan <coughs> kita kena tahan makan 14 jam lalu ikut bazar tengok orang duk bakar ayam gilak bibir lalu ikut ni tengok kuih sedap-sedap Allahu Akbar Masya Allah Tabarakallah kita terliur. maka kita yang ada duit ni belilah juga cuba bayangkan di saat itu di saat 14 jam ini kita bersama dengan orang-orang yang benar-benar miskin dia hanya mampu tengok je makanan tak mampu nak beli tapi kalau ada dia mampu makan maka kita dengan mereka sama tetapi yang tak samanya kita boleh makan waktu berbuka puasa mereka langsung tak ada benda yang nak makan ini dia panggil syahrul muasah Bulan untuk kita merasai Untuk kita menjiwai Bagaimana keadaan hamba-hamba Allah Azza wa Jalla yang susah itu Dan yang lebih besar daripada itu tuan-tuan Patutnya kalau kita lalu di tempat kedai-kedai makan Yang kita rasa memang sangat-sangat teringin kita nak makan Kita kena ingat Dalam suatu peristiwa Suratul A'raf Contohnya Allah Ta'ala telah berfirman menceritakan keadaan ahli neraka apabila mereka minta air kepada ahli syurga Afidu <coughs> alayna minal ma au mimma razaqakumullah wahai kawan dia kenal saya dia orang dari neraka tengok orang dari syurga dia kenal member dia kawan dia cuma nasib malang lah orang waktu azan kawan dia pergi ke masjid eh dia pergi duduk main ikut belakang mana kawasan Afidu alayna minal ma Wahai sahabat, member, teman Bagilah sikit air Ataupun rezeki yang Allah beri kepada kamu dalam syurga tu Sahabat dia tengok ya Patutnya hololah lah sikit kawan Mereka beri jawapan Inna Allah haram alal al kafirin Allah SWT haramkan, tidak benarkan Nikmat ini diberi kepada orang-orang yang kafir Termasuklah orang-orang yang kufur nikmat Allah Azza wajalla atas dunia ini mereka tidak melakukan ibadat dengan sebenarnya wal'iyazubillah lapar mengajar kita banyak erti erti memahami perasaan orang miskin erti memahami perasaan orang-orang susah kerana itu bila kita tengok tabung-tabung cariti bantuan kepada saudara-saudara kita di mana saja sama ada di Syria di Rohingya di negara-negara yang kebuluran makanan tidak cukup maka para jemaah sekalian bila orang holo tabung masukkan duit dalam tu supaya sumbangan kita sampai kepada mereka para jemaah sekalian bila kita beribadat akan timbul dalam kepala kita dalam pikiran kita apakah amal ibadat kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla ataupun haba amansura menjadi sia-sia berterbangan seperti debu saja dan timbul juga apakah doa kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla? Sudah banyak lama kita berdoa tapi nampak macam tidak berkesan. Ataupun apakah dosa kita telah diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla? Maka para jemaah sekalian, kita kena duduk jawapan-jawapan ini duduk di mana? Duduk di bawah satu kategori hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam hadis kursi, ana inda zanni abdi bi. Aku mengikut sangkaan hamba-hamba aku kepada aku bila kita berdoa muqinun bil ijabah kita kena yakin Allah Ta'ala perkenankan doa kita dalam tadabur ayat puasa yang kita akan baca nanti wa iza sa'alaka ibadi anni fa'inni qarib kalau orang tanya mu tentang aku Allah Ta'ala suruh jawab nak Allah Ta'ala tu dekat ujibu da'watad da'iza Allah Ta'ala perkenankan doa apabila orang itu berdoa cuma di sana terdapat beberapa gangguan di tengah jalan terdapat beberapa uh, gangguan di tengah jalan sebagaimana satu kata-kata nasihat yang diberi oleh seorang ulama salafus soleh tuan-tuan tanda nama dia ni nama dia Ibrahim ibnul Adham rahimahullahu taala Ibrahim bin Adham suatu hari dia pergi berjalan lalu ikut pasar di Basrah, di Arab. Bila orang tengok Tok Guru mari, orang-orang yang ada di pasar, berlari, pergi jumpa dia. Ya Tuan Syed Ibrahim. Ta'al. Mereka panggil dia, Ya Aba Ishaq. Ma lana nad'u falayustajabulana. Wahai Abu Ishaq, kenapa kita berdoa tapi tak mustajab? Mari kita muhasabah di sini. Mungkin terdapat dalam jiri kita ini satu atau dua perkara yang menyebabkan pelincir kepada doa itu terhalang. Kata di Ibrahim, Qala, Sesungguhnya, Lianna kulubakum matat bi'asyati asyak. Hati kamu itu mati dengan sepuluh perkara. Ingat, hati kita ni mati tuannya hidup tiga pinggan nasi tak cukup tapi hati mati yang pertama annakum araftumullaha falam ta'du ta haqqahu yang pertama kamu mengetahui hak Allah kita tahu hak Allah salat, puasa, zakat, haji lain-lain perkara yang telah disyaknakan oleh Allah Azza wa Jalla tetapi engkau tidak menunaikan haknya dengan sempurna kita tidak tunaikan hak Allah Ta'ala dengan sempurna itu yang pertama yang kedua qara'tumul quran walam ta'malu ta bihi kamu baca quran kamu baca quran tetapi kamu tidak berusaha untuk beramal dengannya seolah-olah al-quran Al itu macam ayat jampi serampah ya baca popeh-popeh pakai sudah begitu Allah Ta'ala suruh kita buat Allah Ta'ala suruh kita beramal ayat suruhan, ayat larangan macam tak kena kepada kita kena kepada Nabi ataupun ayat itu turun pada Yahudi tidak kena kepada kita maka ini perkara yang kedua sebab yang ketiga Qultum inna syaitana adu, adu wukum. kamu kata mengakui bahawa syaitan itu musuh kita wawafaktumu tapi kamu juga ikut kehendak syaitan kita kata syaitan ni musuh kita tapi kita pergi ikut kehendak dia maka ini sebab yang ke yang ketiga yang keempat za'amtum annakum tuhibbuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa taraktum sunnatah engkau mengatakan mengakui berbangga menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi kamu meninggalkan sunnahnya sunnah-sunnah Nabi SAW kita tak buat kita jadi ikut peraturan-peraturan lain dibuat oleh orang lain maka yang kelima kultum inal jannata haqqun kamu kata syurga itu benar kalau sebut nak jadi ahli syurga celik mata lalu kita nak semangat falam ta'lamu ta'malulah tetapi kita tidak beramal untuk menjadi ahli syurga orang panggil tak daftar ahli daftar dah jadi ahli kalau tak daftar tu hak api nama dia kita ni sudah Islam tapi tidak beramal betul-betul nak menjadi ahli syurga orang bagi tawaran istimewa 10 malam terakhir Ramadan iaitulah adanya malam Lailatul Qadar mari kita pakat semaya Ta apa ni tarawih hmm, lari juga tengah jalan sama je awal Ramadan, ujung Ramadan, ada lah itu kada ke tak ada. Boleh jadi kalau malaikat mari duk cacai pitu, royak oh, yang lah itu kada, kelik juga buah-buah ni. Buah-buah kaki conik dia pagi ni. Tak ingat kau ke? Jadi, nak syurga tapi tidak beramal untuk dia. Yang ke enam, Kultum innan narahak. Kamu kata, neraka itu benar, ada sungguh. Dan kita memang na'uzubillahiminan nar, <-s1> kita minta berlindung daripada api neraka, tetapi kamu tidak lari daripada neraka orang kata hak ni haram hak ni halal hmm, tak kira. pakai jalan begitu juga yang ketujuh kamu mengatakan bahawa mati itu pasti innal maut hakun. tetapi kamu tidak mempersiapkan bekalan untuk menghadapi mati tak ada persiapan apa-apa kalau orang mahu tanya kita nak mati tak malaikat malaikat maut nanya boleh mati ke hari ni tak boleh lagi pasal banyak lagi benda hak tak sesar di antara tak sesarnya utang orang tak sesar bayar dosa-dosa belum taubat lagi bahkan ada lagi senarai lepas gaya ni nak buat majlis nak buat majlis maksiat subhanallah nak mati lagu mana jadi patutnya bila kita rasa kita bersedia nak mati artinya semak kita punya perjalanan hidup tengok harta benda kita halal ke haram kalau yang halal Alhamdulillah kita simpan untuk nafkah kita dan kita infak wisabilah kalau yang haram bersihkan dia ada orang tanya macam mana nak bersihkan Adakah kita ambil duit ke cucu hapi bakar? Eh, tak cerdik lagi tu. Iaitulah kita bersihkan dia. Bermakna kita keluarkan dia daripada akaun kita. Kita bagi letak dalam akaun awam. Akaun awam. mana kita mari sini contohnya. Saya tengok jalan ni rusak. Saya nak buat jalan untuk kegunaan orang ramai. Itu boleh. Nak buat tandas ke apa benda. Boleh tapi tidak boleh digunakan untuk peribadi. Untuk peribadi. Yang ke lapan. Engkau sibuk mencari kesalahan orang. Masya Allah. Bangun-bangun tidur. Eh, duduk cari, duduk sibuk. Orang ni tak betul, orang ni tak betul. Mencari keburukan orang lain. Wataraktum ayubakum. Tetapi, kamu tidak menyemak lupa nak tengok keaifan diri kita. Lupa nak tengok aib diri kita. Kalau dengar dia bercakap, oh hebat betul dia. Kalau dia bercakap bak ibadat, macam dia tu ahli ibadat. Mengalahkan Hasan Basri. Mengalahkan Ibrahim bin Adham. Hebat. Orang lain tak betul belakang kalau dengar dia buat kedai kopi bak ekonomi macam dia tu juta orang besar walaupun kopi dia apa orang lain tolong belanja maknanya sibuk kita duduk menyibuk kita dengan kaifan orang lain tapi tak sibuk dengan kita sendiri yang ke sembilan engkau makan nikmat dari Tuhanmu tetapi kita tidak bersyukur nikmat Tuhan bui ambil makan selalu tapi tidak terima kasih kepada Allah Azza dengan mana terima kasih Iaitulah, kalau nikmat itu lebih kita bagi sedekah kepada orang ataupun kita mensyukuri nikmat Allah dengan melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Yang terakhir kata Ibrahim, engkau selalu mengikuti jenazah ke kubur. Pergi hantar jenazah kubur. Eh, hey, sambil-sambil duduk tunggu jenazah tu siap dikebumi kan? Ada pak cik ni, isap rokok tepi kubur. Masya-Allah tabarakallah. Kita kata kalau lah ada contoh di kalangan manusia yang tak puk, orang itulah kita kata. Dia patutnya ikut jenazah pada masa tu air mata kita menitis aku akan mati innaka mayitu wa innahum mayitun engkau mati orang ini akan mati juga tapi kita bagi tidak menjadi menjadi peng, apa ni i'tibar menjadi pengajaran kepada kita bahawa kematian itu sangat pasti. Asar ataupun kata-kata Ibrahim ini telah dikeluarkan oleh Imam Abu Nuaim dalam kitabnya Al-Hilyah dan juga Ibnu Abdul Bar dalam kitab Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihim. Para jemaah sekalian, ini di antara 10 sebab tertolaknya atau tersekaknya doa kita daripada mustajab diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Maka cuba kita semak. Banyak lagi lah kalau kita nak ambil daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah ada. Cuma kata-kata terkumpul 10 perkara ini sebagai muhasabah sebagai peringatan kepada kita untuk nak menyemak baik, menyemak balik mustawa ataupun level tahap takwa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Maka berdasarkan kepada seruan supaya bertakwa, la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu taala memberi perhatian berat tentang nilai takwa seorang hamba-Nya sebagaimana uh, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan Allah Taala tidak tengok kelebihan seorang itu kepada rupa paras harta benda tetapi dia tengok kepada hati kita yang bertakwa kepada Allah Azza wajalla. Untuk menjadi manusia yang bertakwa, Allah Subhanahu Taala memperuntukkan khususnya bulan Ramadan sebagai bulan latihan penyucian jiwa dan menggilap ketakwaan hamba-hambanya kepada Allah Azza wajalla. Para jemaah sekalian, kita amat beruntung kerana masih dapat mengamalkan puasa Ramadan kali ini berapa ramai di kalangan sahabat-sahabat kita, keluarga kita, orang-orang yang kita sayangi yang telah berakhir umur mereka sebelum Ramadan pada tahun ini. Mungkin menghampiri Ramadan, belum pijak masuk Ramadan, mereka telah pergi. Dan kita yang dapat Ramadan ini, maka kita orang yang berpeluang membaiki kelemahan, meningkatkan kualiti amal ibadat dan berusaha melipat gandakan pahala sebagai persiapan berpergi ke hari akhirat hakikatnya kekuatan keistimewaan puasa Ramadan terletak pada 10 hari terakhir Ramadan ini sebab apa Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita berita baik berita istimewa bahawa bulan Ramadan ini terdapat satu malam lebih baik daripada seribu bulan sebagai dalam surah Bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr tengok Allah Taala kata kami turunkan Al-Qur'an itu pada malam yang penuh kemuliaan malam Lailatul Qadar wa ma adraka ma lailatul qadr dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu kalau kita tadabbur ayat ulama-ulama tafsir kata kalau Tuhan kata wa ma adraka maka dia beri jawapan tapi kalau wama yudri ke, tak ada jawapan. Ini orang-orang yang boleh baca Arab, tengok Quran, kita tak ada pun. Mana jawapan dia? Jawapannya, Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Iaitulah, malam Laylatul Qadar itu lebih baik daripada seribu bulan, 83 tahun, 4 bulan. Mana kita beramal malam tu gandaan pahala 83 tahun. Besar sekali tanazzalul malaikat wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il faj malaikat turun berduyun-duyun penuh di atas muka bumi ini semata-mata menghormati malam yang tersebut dan malam penuh kesejahteraan sampai terbit fajar maka timbul persoalan besar mengapa Allah SWT menganugerahkan pahala amalan beribadat pada malam Laylatul Qadar itu menyamai seribu bulan 83 tahun 83 tahun 4 bulan beribadat jika dibandingkan dengan bulan bulan yang lain satu malam yang mulia dan dipenuhi keberkatan sepanjang malam hanya adalah di salah satu malam Ramadan dan tidak ada pada malam-malam bulan yang lain Mat, jawab dia je sebab apa? sebagai meraihkan keberkatan dan kemuliaan malam seribu bulan itu malaikat Jibril dan para malaikat yang lain turun dengan jumlah yang amat ramai dengan izin Allah Azza wa Jalla kerana itu yang makan Al-Qadar dengan makna sempit sempit dunia ini dengan para malaikat mereka membawa kebaikan dan keberkatan sampai terbit waktu fajar bagi menetapkan rezeki dan perjalanan hidup manusia untuk tempoh satu tahun yang akan datang untuk tempoh satu tahun yang akan datang menurut sebahagian besar ahli tafsir yang memetik pandangan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawa Allah Taala muliakan malam Lailatul Qadar sebagai memperingati malam turun Al-Quran dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia sekaligus. Dan dari Baitul Izzah Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam secara beransur-ansur selama 23 tahun. Nah, jadi itu di antara kelebihan Allah nak peringatkan malam turunnya Al-Quran jadi mulianya malam itu sebab apa? sebab Al-Quran mulia malam itu kerana apa? kerana Al-Quran jadi kalau kita nak jadi orang mulia maka kita kena juga kena jadi al Quran artinya di bulan Ramadan Quran tidak lekang di tangan kita mulut kita sentiasa bergerak baca Al-Quran pada majlis tadarus di masjid kita hadir ada majlis tak ada majlis kita baca seorang barulah kita menjadi ahli Quran orang yang layak juga mendapat tempat yang begitu mulia di antara perbincangan kita iaitulah tentang malam Lailatul Qadar malam seribu bulan bilakah malam tersebut Allah Ta'ala telah sebut malam Lailatul Qadar Nabi SAW dalam hadis yang sahih menyebut Taharraw Lailatul qadri fil ashri al-awakhir min ramadhan Carilah Kejarlah ataupun burulah Malam laylatul qadar itu pada malam sepuluh terakhir dari bulan ramadhan Ada ini riwayat Bukhari dan Muslim Maka timbullah juga persoalan Para ulama mencari malam bila yang lebih kuat Ada yang mengatakan malam layali al-witr Malam-malam witir ada juga tersebar di alam internet hari ini Orang petik daripada kitab-kitab Kitab-kitab Jawi dan kitab-kitab Melayu Iaitulah tentang uh, Kedudukan susunan malam Layatul Qadar Mana kalau Layatul Qadar itu mula pada Ramadhan mula pada malam sekian Layatul Qadar juga pada malam sekian Maka kita mengatakan itu susunan me Untuk melemahkan keadaan kita Nabi kata cari Layatul Qadar pada malam 10 akhir Ramadhan kita tidak susun pula ha, kalau malam ni lain pada sekini itu semua rajman bil ghaib teori ia mungkin sebagai ulama pengalaman dia dia jumpa pada malam tu maka dia tulis tetapi kalau kita nak buat satu kaedah memang agak sukar karena itulah nasihat saya tak payahlah duk sebar cerita-cerita macam tadi sebab kita dah lemah dah semangat dah tak kuat bunyi lagu tu pula kau tak segi eh malam ni malam berapa eh Malah sikit. Oh tidak malah witi ni. Malah yang genap. Hmm, tak eh. Tak, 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 tak ada kodah malah ni. Malah ni malah berapa Jadi malah ni oleh kerana puasa hari sekian. Malam ni tak jadi. Jadi akhir sekali. Tak pergi lah kita. Maka saya ambil lah. Lafaz asah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata taharrau lailatul qadri fil ashril awakhir carilah malam lailatul qadar itu pada 10 yang terakhir di bulan Ramadan dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira min zambih. siapa dia berdiri pada malam lailatul qadar dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala maka diampunkan dosa-dosanya para jemaah sekalian apa sahaja amal saleh menghidupkan lailatul qadar tetap mendapat anugerah pahala malam seribu bulan sebahagian ahli tafsir mengatakan apa yang dimaksudkan dengan menghidupkan malam lailatul qadar itu ialah beramal ibadat pada sebahagian besar malam dengan memperbanyakkan salat sunat berdoa baca Quran bersedekah berzikir dan dengan penuh tawadak mengharapkan pahala Allah Azza wa Jalla jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian kita yakin dan percaya bahawa Allah Subhanahu taala akan menganugerahkan pahala malam seribu bulan ini pada bulan Ramadan itu sebagai anugerah Allah kepada hamba yang, yang saleh. Ia mempunyai semangat darjat yang tinggi dan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla maka kita yang rasa saya tak layak siapa dia kata saya tak layak siapa yang bagi awak sijil siapa yang bagi awak skill orang ni layak orang ni tak layak lah. kita semua termasuk di kalangan orang-orang yang layak maka secara kesimpulannya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat 10 malam terakhir ini iaitu meningkatkan ibadat berbanding bulan-bulan yang lain yang kedua di antara amalan yang kita kena buat melaksanakan salat fardu kita salat maghrib isya berjamaah dan salat subuh berjamaah kemudian diikuti dengan salat-salat sunat di celahnya salatul tarawih salatul qiyam salatul witir di mana disyariatkan pada bulan Ramadan ini secara berjamaah maka kita dah pergi ke masjid-masjid yang berdekatan yang ada program yang tersebut jadi di antara lagi kita nak pergi ke masjid, bersihkan diri, pakai wangi-wangian yang sangat menarik, pakai pakaian yang cantik kerana mungkin malam itu kita bersama dengan para malaikat yang begitu ramai yang memenuhi muka bumi ini, yang keempat banyakkanlah beristighfar, bertaubat dan berzikir pada Allah Azza wajalla, yang kelima banyakkan doa kepada Allah Azza wajalla. Di antara doa yang kita kena baca, tuan-tuan kena ingat, doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidah Aisyah Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Ya Allah wahai Tuhanku sesungguhnya engkau Maha Pengampun lagi Maha Pemurah dan suka mengampunkan hamba-hambamu maka ampunkanlah saya dan juga kita tambah lagi dua ibu bapa kita dan orang-orang yang kita sayangi para jemaah sekalian kita kena ingat beribadat kita di bulan Ramadan ini bukan kita saja. Nabi SAW bila masuk 10 yang terakhir ayqazah lahu mengejutkan isterinya untuk bangun bersama jadi kita kena buat kita bangun sekali buat kita tadi saya sebut dah di antara benda ajaibnya bawa anak kecil mari masjid anak besar tak bawa ini pelik sepatutnya yang besar yang sudah mukallaf yang sudah balik itu dibawa ke masjid untuk beribadat ni kita bawa orang kecil-kecil untuk mari buat bising di masjid buat apa maka hidupkanlah malam-malam yang terakhir ini bersama dengan keluarga kita bersama dengan jamaatul muslimin di rumah-rumah Allah azza wajalla di antara perkara yang dikesali berdasarkan kepada pemerhatian terhadap sikap orang-orang Islam sama di negara kita ataupun lain ia itulah ketahanan ketakwaannya sudah mula luntur atau pelonggar sebelum berlalunya Ramadan. Air gaya yang disebut. Ramadan tak habis lagi pun sudah ada yang sudah malas nak pergi ke masjid. Sudah ada masa berkumpul-kumpul dengan kawan-kawan. Duk beramai-ramai tepi jalan kononnya reunion kawan-kawan balik daripada luar negeri ada di sini. Kita berkumpul di masjid. Beretikah bukannya duduk kupu tunggu tersembah tu menghabiskan masa di kedai-kedai kopi pusat-pusat membeli belah dan sibuk menguruskan persediaan hari raya ini bukan budaya orang Islam orang Islam malam yang terakhir ini malam kita nak mengejar pecut kita untuk mendapat keampunan Allah Azza wa Jalla jadi di antara risalah yang saya keluar tuan-tuan tengok risalah Ramadan Al-Mubarak siri yang kedua di bawah tajuk Lailatul Qadar dan I'tikaf tuan-tuan boleh ambil risalah ini ataupun orang oh, yang duduk jauh-jauh boleh ambil melalui internet tengok dalam blog Abu Anas Madani ataupun Darut Taibah jadi para jemaah sekalian peluang yang besar tawaran istimewa harganya sangat mahal dan tinggi tinggal lagi kita sebagai seorang hamba Allah memilih jalan sendiri tuan-tuan nak jalan ke akhirat pilihlah jalan ke akhirat tuan-tuan rasa lambat lagi nak mati ada masa tahun depan untuk kita nak cover balik silakan yang saya boleh sampaikan hanyalah suruhan wa maaleika ilal balak kita hanya boleh menyampaikan dakwah boleh memberi galakan supaya kita beribadat tetapi orang-orang yang nak beribadat memilih sendiri jalan hidup mereka mudah-mudahan Allah SWT pilih kita orang yang diberi rahmat untuk beribadat pada bulan yang mulia ini pada jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain. Perbanyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima